Baik, sebenarnya bekas pemain Harimau Muda A di Savindran lega isu membabitkan dirinya diselesaikan secara berhemah oleh Persatuan Bola Sepak Negeri Pahang dan Persatuan Bola Sepak Selangor. Hampir sebulan, Savindran resah menunggu jawapan mengenai statusnya dan mesyuarat Pasukan Negeri dan Pertandingan Antarabangsa FAS pada Selasa menoktahkan kemelut perpindahannya. Pemain berusia 23 tahun itu sememangnya teruja dapat kembali beraksi dalam Liga Malaysia serta mengucapkan terima kasih kepada PBNP dan FAS kerana menyelamatkan kerjaya bola sepaknya. Saya rasa memang amat gembira dan rasa lega. Saya berterima kasih kepada FAM dengan FAS, PBNP yang sanggup bayar pampasan pada FAS. Dan terima kasih pada FAS sebab diorang faham situasi saya dan diorang telah bersetuju untuk melepaskan saya. Pada Selasa, pengurus pasukan Selangor Amiruddin Sari mengesahkan kepada Nadia Arena Savindran dilepaskan FAS kepada Pahang selepas tuju menerima pampasan daripada PBNP. Sementara itu, jurulatih Pahang Zainal Abidin Hassan turut lega isu membabitkan Savindran diselesaikan dengan cara berhemah di antara FAS dan PBNP sekaligus meletakkan lebih pilihan buat Zainal merencanakan pasukan terbaiknya selepas ini. Was-was lah sebelum ni sebab kita mengikut peraturan dan undang-undang. Mungkin juga saya takut dia terlepas ke mengikut undang-undang. Tapi Alhamdulillah semua berjalan lancar sekarang ni. Saya memikirkan tempat terbaik untuk dia. Tetapi bukan mudah bagi beliau untuk mendapat kesebasan ataupun tempat utama lah. Dia kena berusaha juga untuk mendapatkan tempat.